Atau aku dah mati dah. Game dah habis belum? Belum. Okay guys, sekarang ni kita orang sampai dekat Sungai 2 sekitar pukul 3.45 macam tu lah. Kita orang masuk petang hari ni sebab hari ni hari Ahad. So hopefully hari Ahad ni orang dah keluar, so kita orang masuk pula. Weh, agak lah. Weh, agak. Masa sekarang kita 3 orang ke? Aduh. Tak apalah, kita jalan dah. Kita gagah. Yes. Kau dengar tu, orang tu cakap hari ni tak ada orang camping. So kita orang lagi sekali conquer kat sini. Macam hari tu korang tengok kan, sebelum ni kita orang conquer. Hari ni pun kita orang conquer juga. Weh, aku dah dengar. Kau dah dengar dah, Jim? Dah dengar bunyi air terjun dah ni? Ya, dengar. Terjun, sungai. Sebenarnya kalau korang nak tahu, kita orang saja. Sebenarnya kalau korang nak tahu, sebenarnya kita orang kelentong je diorang ni. Aku dengan Mencak kelentong kena jalan kat sini 2 jam. Sebenarnya tak jauh pun, dalam 200 meter je sebenarnya. Kita orang kelentong je. Oh, nampak. Hajim dah mengamuk. Yes, Hajim kena. Betul lah letak. Terbaiklah Hajim. 2 jam ni, nampak 2 jam. Okay guys, kita orang sampai dekat Lata Bunta. So korang tengok ni, dia punya view. Lawa gila guys. Untuk ke sana, okay, korang kena lalu dekat sungai ni. Okay, ni air terjun dia. Okay guys, kita orang dah pasang kemah, dah pasang fly, dah pasang ground. Okay, sekarang ni inilah view kita orang. Nampak tu air terjun menghadap kemah kita orang dekat sini. Okay, ni kemah kita orang camping. So kita orang susun kursi kat sini. So nanti akan ada unggun api. Aku akan masak dekat area sini kot. So ini air terjun menghadap kat sini. First time aku tengok air terjun ni weh. Aku tak sangka dekat Malaysia ada air terjun yang dekat dengan sini dan korang boleh bawa kereta masuk sini. Lawa gila. Okay, so sekarang ni aku nak readykan makan malam. Menu apa malam ni, korang stay tune tengok vlog aku ni sampai habis. Okay, so menu kali ni agak special sikit. Stay tune guys. Okay guys, aku rasa aku dah masak dekat atas gazebo ni lah sebab hujan. Okay guys, korang tengok ni, diorang tengah buat longkang sebab hujan lebat. Bagus diorang ni. Okay guys, sekarang dah pukul 7. Kita orang baru nak masak sebab tadi hujan. Menu yang pertama aku nak masak nasi goreng Cina. Ada fish cake kat sini. Untuk dekat camping ni, untuk simple nasi goreng Cina daripada Adapi. Guys, ni dia aku dah masukkan fish cake, telur dan juga sayur campur. Makan. Belum masak lagi. Okay guys, nasi goreng Cina aku dah masak. So lepas ni aku nak buat sos black pepper pula. Yang ni kita simpan dulu kat dalam bekas ni. Kejap lagi kita boleh makan. Okay guys, aku dah habis masak nasi goreng. Sekarang ni diorang tengah ready untuk barbecue. Ni menu kedua pula, aku nak masak sos barbecue untuk kita punya ayam panggang tu. Okay, diorang tengah buat ayam panggang. Okay guys, aku dah masak dah sos black pepper ni. Kita boleh makan je lagi dengan ayam. Kau buat resipi kau macam mana? Aku guna bawang holland, cube ayam, bawang mushroom. Lepas tu guna sos live. Lepas tu bubur black pepper sikit. Pakai minyak ke butter? Butter, yes, butter, lupa. Butter yang penting, tu yang lagi sedap. Okay guys, kita punya unggun api kali ni menjadi. Hari tu tak berapa nak menjadi sebab kayu basah. Wow. Oh, terbaik. Yes. So enjoy malam ni. Masa untuk kita orang dinner. So ada nasi goreng Cina, kuah black pepper dan ayam barbecue. Makan-makan guys. Okay, gaul lah tu. Letak lah tu, gaul. Makan-makan. Dah dimasak kan? No problem. Diorang pun dah. Jim, sana Jim. Sedap tu. Terima kasih Dodi. No problem. Amin. Aduh, sedap Dodi. Kau dah tak masak. Belum makan lagi. Abang. Sedap gila ni. Kan? Kami masak tadi. Baik. Macam pas. Duduk lah kesian kau. Okay guys, makan dulu.
Ni air ni aku buat tau Dik. Oh, thank you Doji. Kalau kau pakai nasi kan, Aha. masak kan, aku pakai buat air. Okey, terbaik lah. Pandang muka aku. Okey, terima kasih. Terima kasih Doji. Ni macam ni malam ni? Malam ni sangat sejuk dan sangat tenang. Ya, saya. Kenapa? Cuba cakap, hari ni best tak? Kalau nak cakap hari ni Jangan depan muka tu. Boleh ke? Ha? Janganlah. Oh. Kasihan ni lah aku. So hari ni sangat best lah. Jangan bagi dia banyak lampu Tengah main werewolf. So suspected dia aku ambil yang ni. Alam. Ya Allah. Min, siapa werewolf Min? Ha? Siapa werewolf Min? Werewolf? Siapa Min? Tak ada tudung aku. Sorry. Tak ada tudung Min? Tak ada pak. Oh, ini. Malam ni main werewolf. Mati lah. Ke Odi werewolf. Okey, 3 orang kah? Tertipu. 5 orang. Tertipu ya. Atau aku dah mati dah. Game dah habis belum? Belum. Kejap aku orang situ balik pasukan anjing tu sebab dia nak halau judgement Mecha. So kita tengok betul ke tak Mecha is kill and become a ghost. Citizen win. Yeah, kau pergi bunuh aku kenapa? Ini orang dia. Kau pergi bunuh aku kenapa Mecha? Oh ya. Yeah. Okay guys, kita orang dah habis main game, dah kenyang makan semua, sekarang mengantuk, kita orang nak tidur dulu, okay? Bye. Good morning guys, okay sekarang dah pukul 7 pagi, kita orang dah bangun, semua dah bangun. Aku tidur semalam memang sejuk gila, aku tidur kat ground ni je. Okay, aku tidur sini, Azin tidur sini, Faiz dengan adik dia tidur sini, Abang Zah sana, Mecha dekat hammock, Kamil dengan Amin dekat area pondok tu. Dan ini view pagi kita orang. Semalam hujan lebat kan, so air keruh sikit. Tapi pagi ni dah okey dah jernih sikit. Aku nak siapkan sarapan pagi. Aku nak buat apa? Aku nak buat lempeng tepung dan makan dengan sambal ikan bilis. Sambal ikan bilis tu aku dah ready kan daripada rumah awal-awal. So, jom. Odi sekarang ni nak buat lempeng. Lempeng apa ni? Lempeng tepung. Breakfast pagi ni kita akan makan lempeng tepung. Kita akan melempeng tepung. Kita akan melempeng tepung dengan melempang orang. Okey guys, aku dah readykan tepung lempeng ni, dah bancuhkan air dengan garam. So sekarang aku nak masak. Aku nampak ada penonton ramai kat sini. Air dengan garam je. Lupa aku nak beritahu, kita ada Hazim Hamdan. Hai. First time tu join kita orang punya camping. Ada fast channel guys. Faiz je lah, fast channel lah. Kita ada Amsyah Naif. Oi, time kamera dia lah. Dia nak buat kerja dah. Time kamera on dah. Kita ada Kamil Nasir. Dan kita ada Naim. Ni abang Faiz ni, sama muka dia ni. Dia ada Abang Zah. Yes. Lagi seorang kat dalam kemah tengah tidur. Okay guys, lempeng yang terakhir dah nak masak dah. Ni dia. Garing bang. Garing. Buat lembek ni. Pasal lembek ni. Lempeng goyang. Okey, ni sampai ikan bilis tu, so kita panaskan dulu. Bilis ni kita tangkap kat sungai. Kita tangkap tadi kat sungai ni banyak bilis. So kita buat sambal. Okey lah perkara. Dah tinggi kita. Gula. Tapi sedap lah, sedap. Yang ni kita nak buat cekodok pula. Share pinggan. Pinggan tak cukup. Odi nak sweet-sweet. Ada je pinggan. Bila lagi nak swing dengan Azim. Okay guys, kita orang dah settle mandi kat area Sungai 2 ni. So aku nak beritahu kat korang semua, aku buat vlog semua ni menggunakan Insta360 1R 1 inch punya edition. Dia menggunakan lens Leica. Okay, korang tengok aku ada ambil gambar malam dan juga video waktu malam sama ada okey ke tak. Korang nilaikan sendiri sama ada okey ke tak, okay? Tapi guys, aku rasa vlog kali ni agak macam kucak-kacir sikit sebab yelah semalam benda yang tak dijangka kan, hujan. Orang yang jaga dekat sini, dia kata kita orang yang kelima yang duduk dekat sini. Sebab nak ikutkan tempat ni sebenarnya dia tambak. So dia tambahkan dengan pasir-pasir, so dia bagi tempat tinggi sikit. So dekat kawasan situ pun dia orang nak buat campsite ni agak besar sikit lah. Dekat situ je, dekat situ pun dia nak buat sekali. Sana pun sama juga.
So maybe korang datang kat sini nanti kawasan sini lagi luas lah. Untuk masuk kat sini seorang dikenakan RM25. Air kat sini memang bersih dan paling penting dekat sini kalau siapa yang bawa family, dia ada sediakan toilet dekat sana. So guys, aku rasa dah nak dekat tengah hari dah. Kita orang kena siap-siap masa untuk balik. Okay guys, aku rasa aku nak endkan vlog aku dekat sini. Tapi sebelum tu aku nak tanya dia orang punya perasaan dah, sama ada dia orang nak repeat lagi ke tak. Macam mana kat sini? Cara pecah. Nak repeat ke tak nak? Tak nak. Tak nak. Sebab apa kau nak repeat? Best tu. Kalau dengan Audi tak nak. Oh, kalau dengan siapa kau nak? Kalau dengan Sufian nak. Okey, bagus. Okey. Okey Okey. So kau nak repeat lagi tak? Boleh. Okey, sebab apa kau nak repeat? Okey, aku. Repeat sebab aku rasa happy. Ni brother outdoor ni, kuat pergi outdoor. Suasana, suasana. Nature. Nature ya. Oh, okey. Original oksigen. Tengok semua kau. Kalau ada kau. Ya, aku tak nak bawa kau apa ni. Kalau ada Audi je aku repeat. Aku tak nak bawa Kalau Audi. tak ada Audi aku tak repeat lah. Sebab dia masak baik dah untuk aku. Serius lah. Kalau aku ada awet mungkin aku dah tak lepak dengan kau dah. Okey, bagus lah. Aku tak nak lepak. Lepas ni balik ni aku tak nak lepak dah. Oh ya? Okey, dah baik. Nak repeat tak kat sini? Yes, sebab kat sini tak payah makan KFC bro. Wow. Sebab Odi masak bro. Kalau kau nak pergi sini sebenarnya, bila korang dah bayar RM25 tu, ada 4x4 yang boleh bawakan barang korang sampai dekat camp ni. Okay, so kita jumpa lagi dekat next vlog. Jangan lupa follow, subscribe dan sharekan aku punya YouTube channel ni. Dan follow aku dekat Instagram account IMOD_.